So perasaan abang dah pakai motor ni hampir 5,000 km guys. Okay, Izzah jujur punya saya tak ada bias saya bukan seorang yang bias yang beli motor ni memang kena puji dia, tak ada. Nak barai lah sebenarnya. Memang barai bye. Assalamualaikum guys. Assalamualaikum. Anda bersama saya Ahmad Khan. Alright. Hari ni kita nak cerita pasal apa? Motor ni guys. Okey. So hari ni abang nak buat review sikit. Motor ni dah hampir 4,000 lebih kilometer. So apakah perasaan abang bawa motor ni, adakah sebarang perbezaan dengan Gentra sebelum ni, apa handling feedback dia dan sebagainya. Jom kita review sikit pasal motor BMW S1000 2020 ni guys. Check out. Alright, Assalamualaikum. Macam yang kita cakap, kita akan review serba sedikit tentang Gentra S1000 RR. Motor standard pekak. Dia standard yang level orang pekak je yang pakai motor ni kan. Macam tu lah abang kan. Orang suruh tukar exhaust lah, apalah, buka Siberia lah, buka belakang lah kan. Tapi tak buka kan. Sebab apa? Kita standard pekak. Kita maintain original kilang. Macam tu lah. So motor ni adalah motor keluaran tahun 2020. Okay, abang beli pada bulan Mei rasanya, April ke Mei. Alright. Motor ni yang membuatkan abang terpikat pada dia adalah redesign. Sebelum ni mata besar sebiji, kecil sebiji kan, dah macam cacat pula kan. Kali ni dia datang dengan design yang sangat menarik. Okey, di mana mata dia dua-dua dah kecil. Comel. Motor-motor moden kalau kita tengok Panigale, kita tengok R1M baru, kita tengok motor, even motor BMW pun mereka telah menggunakan lampu LED yang kecil ni. Motor ni adalah motor yang mempunyai teknologi shift cam. Motor ni memang gempak kalau nak cerita dia punya spek dia. Tak cukup sehari ni, tak cukup satu video ni nak cerita spek dia kan. Macam saya cakap, tak cukup sehari. Motor ni gempak babe. Dia ada macam-macam teknologi terbaru yang menyebabkan dia lebih kepada new user friendly. Macam itulah lebih kurang. Okey, jom kita cerita serba sedikit dia punya spek-spek dia yang saya hafal dan saya tahulah. Motor ni adalah motor 4 silinder 999, tak cukup lagi 1 cc untuk jadikan 1000. 4 silinder dan dia menghasilkan hampir kepada 205 horsepower guys. 205 horsepower, gila gempak babe. Dan motor ni dilengkapi dengan shift cam yang saya cakap tadi. Shift cam ni dia macam mana nak cakap dia macam VTEC lebih kurang. Dia macam VTEC. Bila ada certain RPM dia akan buka. Alright. Dan model motor ni didatangkan dengan 3 variasi. Dia ada 3 different model. Dia ada model yang digelarkan sebagai dia punya Panigale lah. Model dia yang paling high end dikenalkan dengan model M package. Ni adalah model M package yang abang ada sekarang ni. Dah beli hampir setahun. Dan mileage pun dah 4,600 km pakai dia. Okey, hampir setahun. Model M package, dia ada model sport package dan dia ada model yang terbaru, saya pun tak tahu dia panggil package apa. Tapi dia ada 3 model. Beza model-model ni dia ada kelebihan, ada kekurangan. Macam itulah lebih kurang lah kan.
Okey, so kita cerita tentang model M package ni. Apa yang ada? Dia ada, tak silap saya, ada 5 benda yang different dengan model sport package. Ada 5 benda. Yang pertama ialah, yang paling ketara kalau kita tengok ialah design dia. Design M package ni dia menggunakan 3 color lah. Warna putih, warna biru dan warna merah dia. Ni adalah model M package. So kalau korang tengok kat luar, 3 warna ni melekat kat motor BMW tu, kita panggil dia sebagai M package. Model sport package ni dia warna merah ke, kelabu ke, ataupun hitam semuanya lah. Ni model M package. Kemudian kalau kita tengok model ni juga paling ketara dekat seat dia. Kita tengok seat dia. Okey, dia akan ada emblem M dekat seat dia. Memang cantik lah cakap kau kan. Lepas tu comfort lah. Macam kita bawa motor race kan, lebih kurang lah kan, poyo je. Okey, yang ketiga yang saya tahu ialah dia punya suspension dia depan dan belakang menggunakan electronic suspension. Daripada Abang Zuki, Marzuki nama dia. Marzuki ke Marzeki ke saya tak tahulah, tapi kita panggil Marzuki lah. Dia adalah suspension yang dikendalikan dengan electronic assist lah. Yang mana bila kita gunakan mode rain, mode road, mode race, mode dynamic ni, dia berubah suspension ni. Dia berubah kepada mode yang kita select. Kalau mode yang road ni dia lebih lembut. Kalau kita bawa dia memang comfort. Saya pernah bawa sampai ke Kota Baru guys. Memang tak sakit badan, rasa selesa kan. Tapi bila kita pergi ke mode race, dia jadi keras suspension ni kan. Dia ikut kita punya pemilihan. Itu yang ketiga lah, iaitu suspension. Dan yang keempat, kalau kita tengok sport rim dia, babe. Sport rim dia adalah sport rim carbon. Cakap lu, memang padu. Ringan seringan-ringannya kan. Memang cakap lu ambil pakai jari kelingking je. Bunyi ringan lah. Poyo je kan. Tapi itulah realiti dia, sangat ringan. Memang sangat ringan motor ni. Disebabkan oleh rim dia kan. Dia sangat membantu. Tak silap saya, dry weight motor ni adalah 190 kilo ke? Lebih kurang lah 193 kilo dry weight lah. Tak silap saya lah. Anyway, teknologi-teknologi yang terbaru yang terdapat pada motor ni, of course lah, elektronik dia lah. Kalau kita cerita pasal M package, dia datang dengan Pro. Dia panggil Race Pro. Race Pro 1, Race Pro 2, Race Pro 3. Dia ada Pro dia lah, yang kita boleh set kita punya ABS, nak offkan ABS dan sebagainya, offkan traction even, nak pacak ke, nak wekang ke, kau dah boleh buat dah kan. So dia lebih kepada user kita panggil user setup lah, mengikut kepada cara pemanduan saya. So kalau kita main race kan, kalau dalam race katakan kita boleh set Pro 1 ni adalah condition dry race. So kalau dry race macam ni setup saya. Kalau Pro 2 ni dia condition dia wet ataupun dia jalan lembab, tapi tak hujan tapi jalan lembab. Mungkin lepas hujan kita nak race kan, kita boleh pakai Pro 2. Bila kita masuk ke Pro 3 ni, bermakna kita tukar terus setup kita kepada wet race, kita pakai untuk hujan je. So dia lebih cengkaman dan sebagainya lah. Okey, itu daripada segi spek-spek yang terdapat. So perasaan abang dah pakai motor ni hampir 5,000 km guys. Okey, Iza jujur punya, saya tak ada bias. Saya bukan seorang yang bias yang beli motor ni memang kena puji dia, tak ada. Daripada segi performance, dari segi dia punya laju dia, daripada segi power dia, no doubt saya rasa jentera BMW ni sangat-sangat power, sangat-sangat laju. Nak kabur laju dia, kita bawa 270 terasa motor nak terbang, babe. Itu keadaan laju dia dan ringan dia, dan dia punya respon dia sangat-sangat respon. Asal buka je motor pergi, asal buka je gear 1 ke gear 2 ke gear 3 ke even gear 4, kita buka pulas nak terangkat je motor ni, memang sedap. Daripada segi handling pun not bad kan, disebabkan design dia yang kecil ni. Kalau kita tengok ni kan, cantik design dia ni. Cakap kau memang menawan kan. Tengok ni. Tengok dia punya design dia, shape dia, tangki yang tak sebegitu gemuk, tangki yang kecil kan. Kalau kita tengok daripada depan, design dia kan, memang cantik lah. Design dia memang narrow kan. Dia nak kecil, dia nak potong angin kan. So memang kita nampak design ni dia membantu. Daripada segi dia punya acceleration memang best, tetapi bila datang daripada segi handling di dalam cornering dia sangat barai lah sebenarnya. Memang barai baik. Abang belum dapat lagi satu setup yang abang boleh cakapkan cornering dia satisfying. Belum lagi abang jumpa
model-model ni boleh menyiku dekat Sepang. Yang biasa kita tengok sport package yang mana menggunakan manual suspension. Yang ni memang kita tengok dia orang boleh siku kan. Even dia punya handling pun nampak lebih berat. Abang ada test, nanti kita akan buat video review pasal motor yang warna merah tu pula kan. So memang nampak berbeza. Daripada segi cornering, motor ni sangat-sangat berbeza. Tapi daripada segi acceleration macam yang abang cakap tadi, memang memang padu, memang sedap. Tapi bila datang pada cornering, model M package khususnya, masih banyak lagi benda yang saya rasa saya perlu tune dia. Perlu cari lagi setup yang boleh saya katakan sedap untuk saya ambil cornering kan. Tapi so far belum dapat lagi sebab memang bergoyang guys, memang bergoyang. Kita boleh tengok daripada segi dia nimble, dia memang sangat senang nak counter daripada left turn to right turn, nak tukar tu shift tu memang nimble lah, memang ringan. Tetapi bila kita ambil daripada segi di dalam Sepang kan, bila abang test motor ni, abang tak dapat lagi feel yang abang boleh cakap best. Untuk abang nak menyiku, even nak melutut pun, nak bagi kena cecah lutut pun agak susah sikit lah kan. Tapi anyway, dia tidaklah sesuatu yang saya boleh katakan downside bagi dia lah, sebab mungkin elektronik yang banyak membantu ataupun dia menghadkan kepada kita punya handling di dalam cornering kan dan sebagainya. Tapi daripada segi engine, yang abang boleh cakap, satu BMW yang terbaru ni memang bising lah, memang bising. So kalau anda sebelum ni pakai motor Kawasaki ke ataupun pakai motor CBR ke atau sebagainya, bila anda bertukar kepada BMW, anda akan rasa memang motor ni agak bising, memang terlampau bising lah kan. Enjin dia kasar sikit kalau kita bandingkan dengan model-model yang sebelum ni. Memang disebabkan oleh bak kata orang putih yang duduk kat Jerman tu kan, berkulit putih tu, dia cakap disebabkan oleh shift cam. Tapi daripada mentelaah buku dia kan, buku permata yang hilang, dia menyatakan bahawa shift cam ni mula buka daripada 9,000 RPM, tapi tak tahu kenapa idle pun dia dah punya kasar lah. Enjin dia memang kasar sikit. Okey, daripada segi braking dia, braking dia saya dah test, memang best. Okey, motor ni braking memang best. Dia punya braking dia sangat cekam, walaupun dia datang dengan brake, dia dah pakai brake BMW. BMW dah pakai brake dia orang sendirilah. And then atas pun pakai Nissin kan. Tapi macam mana pun dia sangat-sangat padu lah, memang best. Braking memang best. Okey, quick shifter dia, shifting gear dia, seamless shifting babe. Dia jadi seamless. Memang kita tekan shift gear dia sangat lembut. Dia tak kasar macam sesetengah jentera kita rasa jerking dia kan. Tapi BMW ni kita tak rasa sangat. Dia kita shift pun sedap. Downshift which is auto blip. So senang cerita, kau hanya perlu tarik clutch sekali je bila kau pakai motor ni, which is time gear 1. Lepas tu kau nak drop gear ke, kau nak up gear ke, tak perlu dah. Tak perlu pakai clutch langsung. Dia pakai dia punya quick shifter dan juga auto blip yang dah integrated babe, dah integrated kan. Lain daripada tu, jujur cakap, apa yang abang boleh cakap kan, motor ni overall lah, overall buat masa ni, buat masa 4,000 berapa kita tengok berapa kilometer yang terdapat pada motor ni buat masa ni, which is 4,694 kilometer. Abang boleh cakap masih tidak serasi dengan cara pemanduan abang. Masih tidak serasi. Masa depan kita tak tahu. Tapi buat masa ni masih lagi tidak serasi kan. Disebabkan cara pemanduan saya sebelum ni pada Gentra ZX-10R lebih agresif. Berbanding dengan motosikal ni yang banyak elektronik, dia terlampau banyak, dan dia juga lebih kepada, nak cakap macam mana, dia lebih soft. Bagi saya lebih soft. Walaupun daripada segi motor dia, pick up apa sebagainya memang best, tapi daripada dia punya handling dia masih lagi tidak serasi dengan saya. Macam itulah kan. Tapi itu bukannya satu alasan untuk kita nak menikmati motor ni. Serius, motor ni sangat-sangat best untuk digunakan even for weekend ride. Okey. Cuma untuk kegunaan track day ni abang belum lagi fully utilize. Okey, tayar pun kalau korang tengok masih lagi standard kan, masih lagi standard.
which is tak boleh lah nak komen banyak sangat kan. Tapi anyway, next mission ialah kita nak cuba try push motor ni untuk mendapatkan, first kita dapatkan tayar, and then kita cuba set up suspension dia supaya saya boleh gunakan di dalam sepang, dan saya try push adakah motor ni betul-betul kita boleh katakan build for race lah. Itulah lebih kurang kan. Sebab so far M package bagi saya sangat, handling dia adalah satu perkara yang saya masih lagi tidak dapat kontrol dengan sepenuhnya. Handling saja, di dalam cornering. Selain daripada tu, which is bagi saya superb, motor yang sangat berbaloi, worth for money kan, which is not bad. Alright, so sedikit sebanyak itulah review kali ini tentang BMW S1000 RR by and M package tahun 2020 yang abang dah guna selama 5,000 km lebih kurang, 469 lebih lebih kurang 5,000 km, and my first review pasal motor ni, which is as I said, saya still perlukan masa untuk mengetahui handling dia dan sebagainya untuk saya bagikan kata final lah. So far masih lagi cuba memahami kan. Zaman pun dah PKP, lepas PKP PKPB, lepas tu PKPP, lepas tu PKP balik. Entah bila lah kita akan ada masa untuk ride motor ni dan test di jalan-jalan yang lebih mencabar seperti Cameron Highland dan sebagainya. Alright guys, so macam biasa, jangan lupa subscribe, share and comment. Alright, insyaAllah kita akan cuba buat video banyak lagi. Macam biasalah, terima kasih kerana terus support Ahmad Khan. Alright, baik. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ciao.